Ini ah, dan kau cakap lah, ini abang mangga eh. Habis Bari Baltus tak boleh cakap abang mangga je. Kalau dia cakap apa, siapa apa, siapa yang cakap ni mangga-mangga? Kau cakap abang Isyad yang cakap. Dia so far kena mangga kecil dek. Pasal mangga kecil tu kira dia boleh pecahkan lah. Lepas tu besok-besok dia kena kena mangga balik. Tapi kalau abang Fazil tu dia punya mangga mangga kapal dek. Kena mangga kapal, kira bangsa tak boleh buka tu tadi. Bahaya tu. Minggu lepas. Apa dia? Kesian dia, kita cakap alamak, tak apalah. Kau boleh buat dan dah nasib badan kan. Ini semua nasib masing-masing lah dik. Nasib Papa Isyad kita tak tahu lagi macam mana. Kalau abang Fazil mungkin PS4 kena mangga. Tapi kalau abang Isyad takut diri dia yang kena mangga ni. Macam dia. Bukan Haisyah ni, Dato' Willy dah. Macam mana eh, tayar depan. Tayar depan tak naik tu. Dan terus bila dia nak turun balik, tayar belakang dah contact. Terus tekan gas.
User friendly. User friendly. Itu padahal dah masuk, padahal masuk dah cantik dah tu. Eh nampak eh dia eh. Eh dia eh. Jadi kau Abang Asli memang suka pakai Ducati ke? Ha? Abang setia pada yang satu adik. Abang tadi lah motor yang sepang berhonda. Hmm? Motor yang sepang. Motor yang Honda. So far motor Honda belum cuba. Belum cuba lagi.